Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adib dan hari ini kita akan membincangkan topik tentang sejarah bangsa Melayu. Okey, hari ini kita ada di kesurangan saya Farhan, Yusri Sari Firdaus dan Israel. Okey, soalan pertama saya, bagaimanakah kedatangan bangsa Melayu ni? Bagaimana dia bermula ni? Terima kasih saudara moderator. Baiklah, seperti yang saya akan menerangkan tentang bagaimana migrasi bangsa Melayu seperti yang kita kenal sekarang. Saya akan menggunakan masa yang ada untuk menerangkan tentang tiga teori utama yang sering diperdebatkan dan dibincangkan oleh sejarawan di peringkat global. Teori yang pertama adalah teori yang bangsa Melayu ini datang daripada Yunan, iaitu satu wilayah di bahagian selatan China. Okay. Teori bukti-bukti yang mengukuhkan bahawa bangsa Melayu ini datang daripada Yunan kerana terdapat satu dokumen yang namanya adalah Kedudukan Bukit Inscription yang dijumpai di Palembang. Dokumen Kedudukan Bukit Inscription ini mempunyai tulisan yang berasal daripada keluarga script yang sama dengan satu rangka pintu yang dijumpai di wilayah Yunan. Kedua-dua dokumen ini berasal daripada keluarga script Palava ataupun juga dikenali sebagai Palava Grata. Jadi persamaan yang kita dapati di antara kedua-dua script ini menyokong teori bahawa bangsa Melayu ini kemungkinan berasal daripada Yunan. Dan bangsa Melayu yang seperti kita kenal sekarang terbagi kepada dua, iaitu Proto-Melay dan Utero-Melay. Saya akan menerangkan tentang kedua-duanya dengan lebih lanjut dalam isi yang seterusnya. Baiklah, teori yang kedua yang mengatakan bersejarah bangsa Melayu ini adalah teori yang mengatakan bangsa Melayu ini datang daripada Taiwan. Teori ini mengatakan bahawa terdapat 6,000 orang daripada selatan China yang berhijrah. Mereka pergi ke Taiwan, kemudian ke Filipina dan ke Kepulauan Borneo. Daripada Kepulauan Borneo, mereka berpecah kepada Kepulauan Sulawesi, Kepulauan Jawa dan Kepulauan Sumatera. Dan teori yang mengukuhkan bahawa mereka ini berasal dari Taiwan adalah kerana mereka bercakap bahasa Austronesian. Austro iaitu angin selatan, satu perkataan Latin, dan Nisen adalah berasal dari perkataan Nisus, iaitu Greek yang maksud laut. Okay. Teori Taiwan ini dikukuhkan kerana bangsa Melayu ini mempunyai DNA dan linguistik, iaitu bahasa yang sama yang boleh dikesan balik kepada Taiwan. Dan Taiwan ini adalah kita boleh kesan balik nenek moyang mereka kepada selatan China. Teori yang ketiga yang menerangkan tentang sejarah bangsa Melayu ini adalah teori daripada Sundaland. Teori ini dikemukakan oleh Profesor Stephen Oppenheimer, seorang profesor dari School of Anthropology and Museum Archaeology daripada University of Oxford. Okay, teori ini diterbitkan pada tahun 1908 di dalam buku beliau. Teori ini mengatakan bahawa pada masa dahulu, benua asal negara bukanlah seperti yang kita kenal sekarang, yang dia terdiri daripada satu tanah sahaja. Dan oleh kerana terdapat banjir besar dan letupan gunung berapi Toba, maka manusia yang berada di situ berhijrah ke berbagai-bagai tempat. Dan salah satunya adalah bangsa Melayu yang berhijrah kepada kepulauan yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Ya, jadi itulah tiga teori utama yang sering diperdebatkan, dibincangkan, yang menerangkan tentang bagaimana migrasi bangsa Melayu itu. Iaitu teori Yunan diterbitkan pada tahun 1889, teori Taiwan diterbitkan pada tahun 1907 dan teori Sundaland. Okey, balik kepada saudara moderator. Okey, terima kasih saudara Firdaus. Okey, kita dapat tahu kat sini migrasi orang bangsa Melayu ni ada tiga. Yang aspek teori yang utama dia adalah Yunan, Taiwan dan juga Sundaland. Okey, kita akan bergerak terus kepada agama bangsa Melayu ni. Cik Ran boleh terangkan? Okay. Ya, terima kasih saudara Adib. So setelah kita ketahui tentang bagaimana orang Melayu, bagaimana bangsa Melayu ni tiba di tanah Melayu. Jadi saya sekarang akan menceritakan tentang sejarah agama bangsa Melayu. So saya definisikan sebagai macam ada empat fasa ya. Yang pertama adalah fasa di mana bangsa Melayu ini memeluk agama animisme. Yang kedua memeluk agama Hindu. Dan fasa ketiga memeluk agama Buddha. Dan yang terakhir sehingga kini bangsa Melayu memeluk agama
Islam. So yang pertama animisme. Jadi sebelum itu saya akan beri introduction tentang orang Melayu itu sendiri. So bagi saya definisikan orang Melayu ni sebagai mereka yang bertutur dalam bahasa Melayu, beragama Islam dan menjalani adat istiadat orang Melayu. So di Malaysia, penduduk-penduduk ini tidak kira origin ataupun origin Malaysia sendiri ataupun mereka datang daripada negara sebelah seperti Indonesia, Aceh dan lain-lain. Tetapi jika mereka beragama Islam, bertutur dalam bahasa Melayu dan menjalani adat istiadat orang Melayu itu sendiri, mereka layak digelar sebagai bangsa Melayu. Dan yang terakhir, bagi mereka yang bukan orang Melayu pun tapi mereka mereka berkahwin dengan orang Melayu, mereka jika mereka mematuhi syarat-syarat untuk menjadi orang Melayu iaitu beragama Islam, bertutur dalam bahasa Melayu dan menjalani adat istiadat orang Melayu, mereka layak digelar bangsa Melayu. So, agama pertama yang diarti oleh bangsa Melayu ialah agama animisme, di mana kepercayaan, di mana mereka percaya semua benda di dunia ini mempunyai roh atau semangat yang mempengaruhi kehidupan mereka sama ada baik ataupun buruk. Jadi daripada sini muncullah ataupun terbitlah aktiviti pemujaan, dan sebahagian besar daripada pemujaan ini still dan orang-orang kita amalkan sehingga ke hari ini. So, seterusnya iaitu agama Hindu. Pengaruh agama Hindu tersebar sejak awal abad ke-6 yang dibawa oleh pedagang India. Penyebaran agama ini berkembang pesat ketika kedatangan golongan Brahmana dan penerimaan agama ini oleh golongan pemerintah. Jadi, ajaran ini diterima oleh sultan-sultan ataupun raja-raja dahulu kerana konsep Hindu itu sendiri, di mana mereka mengamalkan konsep Dewa Raja, iaitu raja sebagai Tuhan di muka bumi ini. Mereka suka raja itu semestinya mereka suka kerana konsep ini dapat mengukuhkan lagi mereka punya apa nama tu, kedudukan mereka sebagai raja. So sebagai contoh, terdapat dua buah kerajaan terdahulu yang mengamalkan agama Hindu, iaitu agama Langkasuka dan juga agama Kedatua. Jadi seterusnya ke fasa yang ketiga agama bangsa Melayu, iaitu agama Buddha. Tidak banyak beza antara agama Buddha dan agama Hindu itu sendiri, ya. Kebanyakan agama Hindu diambil ataupun diimplementasikan ketika mereka mengikuti agama Buddha. So, moving on to the last phase, which is agama Islam. Jadi, kedatangan agama Islam ini pada abad ke-7 telah menghakis sedikit sebanyak, ataupun bukan sebanyak, tapi sebahagian besar daripada amalan-amalan agama Hindu-Buddha. Agama Islam telah berkembang di tanah Melayu melalui pelbagai cara. Yang pertama, melalui perdagangan. So, kita sedia maklum bahawa pelabuhan di Melaka itu pada suatu ketika dahulu merupakan pelabuhan yang hebat ataupun yang famous dan terlalu ramai. Jadi pedagang-pedagang Arab yang dalam perjalanan seperti ke China ke di mana-mana, mereka akan transit ataupun berhenti seketika di tanah Melayu, iaitu to be more specific di Melaka. Jadi ketika mereka berhenti sebentar tu, mereka banyak borak-borak dengan orang Melaka, dan pada masa yang sama mereka telah berdakwah ataupun menyebarkan tentang kebaikan Islam itu sendiri. Jadi selain daripada mereka berdakwah, mereka juga telah berkahwin dengan orang-orang tempatan, dan bismillah segalanya bermula. Dan yang terakhir, ataupun yang terakhir, ataupun cara, satu lagi cara, selain cara Islam tersebar dalam bahasa Melayu adalah melalui orang-orang Arab ni, yang pedagang-pedagang Arab ni, mereka mendekati golongan bangsawan di Melaka itu sendiri. Jadi dengan itu mereka mengajak orang-orang bangsawan ni ataupun raja-raja di Melaka untuk memeluk agama Islam.
sudah pasti jika raja itu sendiri telah melanggar agama Islam, maka rakyat-rakyatnya pun akan turut bersama melanggar Islam. Jadi di situ kita dapat lihat bagaimana sejarah-sejarah ataupun agama-agama yang telah dipeluk oleh bangsa Melayu itu sendiri. Sekian sahaja dari saya, terima kasih. Okay. Kembali ke saudara moderator. Terima kasih Suaran. Okey, kita dah sentuh tentang immigration dengan agama. Okey. Seterusnya kita akan membincangkan tentang bahasa daripada Cik Israel. Cik boleh bincangkan tentang bahasa bangsa Melayu. Cik guna bahasa. Terima kasih, Tuan Adib. Okay, sekarang saya akan menerangkan tentang macam mana bahasa Melayu ini bermula. Jadi seperti yang saudara Fikau sebut tadi, yang bangsa Melayu ini datang daripada selatan Cina, iaitu Yunan. Jadi bahasa Melayu itu sendiri adalah lebih kurang bahasa Cina, tapi telah diubah sehingga menjadi bahasa Melayu. So, bahasa Melayu ini pada asalnya dia melalui tiga fasa, iaitu pada mulanya ialah bahasa Melayu kuno, dan kemudian bahasa Melayu klasik dan akhir sekali, dan kini bahasa Melayu moden. Pertama sekali, bahasa Melayu kuno. Bahasa Melayu kuno ni dia adalah dalam sekitar abad ke-7 hingga ke-13 Masehi, dan dia kuat dipengaruh oleh agama Hindu. Jadi bahasa Melayu kuno ini lebih pada bahasa Sanskrit, sebab bahasa Hindu mempengaruhi, agama Hindu mempengaruhi bahasa Melayu ketika itu. Dan pada ketika itu bahasa Melayu telah menjadi lingua franca ataupun bahasa pengantar di tanah Melayu, sebab bahasa Melayu ketika itu mudah dan senang untuk digunakan. Jadi seterusnya ialah bahasa Melayu klasik. Pada masa bahasa Melayu klasik ini, kedatangan orang Arab untuk berdagang di tanah Melayu telah menyebabkan agama Islam tersebar dan menyebabkan dia mempengaruhi bahasa Melayu itu sendiri sehingga wujudnya tulisan Jawi. Pedagang Arab telah mengajar dan menyebarkan agama Islam dan menyebabkan tulisan-tulisan mereka terpengaruh dengan tulisan bahasa Melayu. Jadi pada ketika itu juga orang-orang Eropah seperti Portugis dan British telah datang ke tanah Melayu untuk menjajah, dan pada ketika itulah kejatuhan bahasa Melayu menyebabkan kejatuhan, tidak bukan kejatuhan, tapi menyebabkan bahasa Melayu lebih tersebar. Kemudiannya ialah bahasa Melayu moden sekitar abad ke-19. Ia menjadi boleh terkenal kerana seorang manusia bernama Abdullah telah mengarang banyak bahasa Melayu moden, mengembangkan dia menjadi lebih indah dan menyebabkan lebih kuat penggunaan di tanah Melayu. Selepas semasa Perang Dunia Kedua, British telah datang ke tanah Melayu dan mempengaruhi bahasa di situ dan menukar sistem bahasa di sana di sini, dan menyebabkan bahasa Melayu jatuh dan lebih digunakan bahasa Inggeris di sini. Tetapi semasa kemerdekaan, pemimpin-pemimpin kita telah menaikkan semula bahasa Melayu ini dan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Jadi itulah bahasa Melayu digunakan dan digunakan sehingga kini, dan kita dapat tahu bahasa Melayu begitu mudah untuk digunakan dan begitu indah didengari. Jadi itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okay. Okay. Terima kasih Cik Idra atas penerangan tentang bahasa tu. Okey, banyak kita tiga-tiga panel kita telah membincangkan tentang, pertama telah membincangkan tentang bagaimana bangsa Melayu ini datang, immigration, dengan tiga aspek utama yang disebutkan tadi, Yunani, Sundaland dan juga daripada Taiwan. Okey, dan Cik Nan telah menerangkan tentang agama bangsa Melayu yang
ada istiadat dan bagaimana mendapat title orang Melayu tu, ya Cik Han? Ya, saya. Okey, dan Cik Hizra telah menerangkan bahasa, bagaimana bahasa Melayu yang sekarang kita gunakan ni, macam mana dia datang dan begitu indah yang didengari oleh kita sehingga hari ini. Okey, itu saja untuk perbincangan topik kita, iaitu sejarah bahasa Melayu. Terima kasih.